Thank you.
Valentino! Ih, ada si siapa si jatuh dalam kolam jaga selamat kawan. Ish, kita takkan dapat cuma apa. Dah rasanya cubaan kita buat orang buat. Mungkin kita tak boleh jadi yang hebat. Tapi kita boleh sesuatu yang hebat berlaku. Apa yang boleh buat Andres kamu? See you next time. Bye.